Assalamualaikum. Hai semua. Dalam tutorial kali ni, Umi nak share satu menu diet. Rajin makan boleh turun berkilo-kilo tau. Iaitu sup cendawan telur dan crab stick Chinese style. Dari nama pun dah boleh bayangkan sedapnya lahai hirup sup yang satu ni. Lagi-lagi musim hujan. Cara nak buat pun tersangatlah mudah. Tak perlu nasi lagi dah. Ha, boleh kenyang hirup sup pekat-pekat gini. Dengan aroma shiitake dan minyak bijan tu. Jom tengok bahan-bahan yang diperlukan. 5 ulas bawang putih. Ha, Umi dah siap cincang halus-halus gini. 2 inci halia. Halia ni Umi dah hiris memanjang. Macam batang mancis ni ya. Kemudian 5 batang crab stick. 1 paket cendawan enoki. 1.5 kub pati ayam. 1.5 batang lobak merah. Lobak merah ni pun sama. Umi dah hiris memanjang macam batang mancis tu. 6/7 cendawan shiitake. Hiris halus dan rendamkan sekejap dalam air bagi baunya tak terlalu kuat ya. 1 biji telur ayam. Minyak bijan. Untuk anda yang tak suka minyak bijan, boleh je pakai minyak masak atau olive oil. Serbuk lada hitam dan juga serbuk lada putih. Untuk yang nak masuk biji lada hitam dan lada putih pun boleh je, lebih terasa sedap. Dan air dalam 900 ml gitu. Panaskan minyak bijan. Umi letak lebih sikit sebab suka aroma bau bijan ni. Dan biasa menu Chinese style, mereka suka pakai minyak bijan berbanding minyak masak biasa tu. Minyak dah panas, tumiskan dahulu bawang putih yang telah dicincang halus. Bagi naik aroma bawang putih tu. Umi akan tumis ni hinggalah ia mula nak keperangan ya. Kemudian masukkan pula halia. Tumis bagi naik aroma bau halia tu. Umi letak lebih sikit halia. Bagi buang angin dalam badan. Bagus halia ni. Kemudian campak 1.5 kub pati ayam. Sebagai bahan perasa. Dan bagi kuah sup cendawan ni lebih terasa sedap. Boleh juga gantikan dengan chicken stock yang dalam botol tu. Bagi chicken stock tu larut dan bercampur rata. Kemudian bolehlah tuangkan air. Air tu ikut juga ya kuantiti banyak mana kuah sup yang kita nak. Kalau nak lebih bersup, boleh lebihkan sikit kuah tu. Telur ni siap-siap pukul bagi sebati dahulu. Kemudian boleh ketepikan. Nanti senang, tinggal masukkan je dalam sup. Umi masukkan cendawan shiitake awal-awal ni bagi rasa dan aroma cendawan shiitake ni lebih naik dan berasa. Biar berendam dalam kuah sup tu lagi lama sampailah mendidih kuah ni. Nanti nak makan pun lembut je gigit. Kuah sup dah mula naik wap dan panas. Masukkan pula cendawan enoki dan juga crab stick. Sambung masak lagi bagi crab stick lembut dan terlerai satu persatu ya. Api tu boleh kuatkan je. Biarkan hingga kuah sup ni naik mendidih. Waktu ni bolehlah masukkan serbuk lada hitam dan juga serbuk lada putih. Umi lebihkan sikit lada putih tu bagi lebih lah rasanya. Gaul sebatikan. Kalau anda nak tukar kepada biji lada hitam dan lada putih pun boleh je ya. Kuah sup dah didih ni baru masukkan lobak merah. Biarkan berendam sekejap dalam 3-4 minit. Bagi lobak merah tu betul-betul masak dan lembut. Dan crab stick tu terlerai. Masukkan garam secukup rasa. Garam ni tak perlu banyak sebab kub pati ayam tadi tu pun dah terasa masinnya kan. Boleh cuba rasa kuah dulu. Kalau dah ngam semua rasa, kira okey dah tu.
Pastikan kuah sup tu dah betul-betul menggelegak macam tu, baru masukkan telur. Sambil terus digaul perlahan ya. Barulah hasil telurnya nanti cantik bertali macam tu. Kuah sup pun dah ngam rasanya semua. Telur pun dah masukkan. Akhir sekali barulah tuangkan dalam 2 sudu besar tepung jagung yang telah dicampur dengan sedikit air biasa. Tepung jagung tu tak perlu menggunung ya. Fungsi tepung jagung ni untuk memekatkan kuah sup cendawan ni. Terus je gaulkan dengan api besar hingga dapat kepekatan yang anda mahukan. Nampak tu dah cantik, pekat sedikit kuah sup cendawan ni kan. Rasanya pun memang sedap. Hirup panas-panas dengan rasa dan aroma cendawan-cendawan yang dimasukkan tu, ditambah pula dengan helaian jejari ketam, memang boleh bertambah semangkuk. Dah siap, bolehlah dihidangkan panas-panas dan taburkan dengan hirisan daun bawang sebagai pelengkapnya. Kuah sup pun akan nampak lebih cantik, menarik, bermacam-macam warna ada kan. Siap dah sup cendawan telur berserta crab stick Chinese style by Umi. Nampak menarik kan? Jom cuba. Banyak lagi resipi-resipi menarik menanti anda hanya di channel Umi Atiah Atif Kitchen. Jadi jangan lupa subscribe, like, share dan tekan bell untuk notification. Assalamualaikum. Bye.